Sumpah nak terbesen. Hello everybody, welcome back to my channel. So hari ini kita orang nak tunjuk apa college crystal. So come for me. This is the way to our dog week. Look at you. Sekarang pagi lagi tau. So macam ramai yang nak pergi kelas. Depan lobby ada taska. So macam okay, kalau jumpa budak-budak tu macam biasa lah. Ni kesi tak guna. Tak guna. We have water, vending machine. Tengok lah dalam vending machine. So this is the office. Tapi sekarang kita dah keluar. And this is our dog. Sorry. Hey doggy, I think this is dryer. Mini dryer. Mesin pengering. Mesin basuh, basuh. So, tiga. So, satu mesin basuh ni nak basuh sekali is RM4. Kalau mesin pengering nak basuh sekali, RM5. Tapi mesin pengering tu tak kering sangat. So, baik sila kat rumah. So, suasana pagi kami akan lihat keluarga-keluarga. Betul lah. Keluarga-keluarga dengan adalah student sebab nak pergi bas. Sebab bas ada pukul 7 and 7.30. For class pukul 8 lah. Oh, ni you, our rumah. Kita orang tingkat 4. So, sini kan? Kita nampak? Hmm. Eh, bukan. Kita nampak belakang sana. Betul. Belah sana. Okay. Tik. Okay, so bahagian sana kita orang, macam blok kita orang nampak sana tau. So bahagian sana tu macam pakai hukum je. So tak payah tunjuk lah. Tengok ada orang. Oh, okay. Kita sebenarnya apa? Fakulti engineering. Kau tiap. Kau tiap. Bum. Is this not bundle? Bumper. Bumper dia tinggi apa? Oh. Yeah. Tahu. Ha? Kalis is that you? Oh. Solia, orang nak pakai. Solia, jangan. Jangan, Solia. Okay, tiba. Anda tak nampak fakulti engineering. Tak, kat tepi ni kita orang boleh nampak tau UiTM. Apa? Memang betul-betul tepi ke? Ya. Tapi selama ni kalau kita nak pergi pun, oh, pintu depan dia yang bukan betul-betul tepi. Faham? Weh, kalau kau ada anak, kau terbang. Kalau kau ada anak ataupun boyfriend ataupun girlfriend kat sini. Patut aku record tadi. Allahuakbar. Kalau kat sini, ui, memang boleh nampak weh. Kau nampak? Oh, so dia ada satu. Ingat kat macam tu aku malas nak pasingkan. Nampak kan? Bergerak. Okay, tapi nak tunjuk kat sini dekat gila dengan fakulti budak-budak UiTM ni. Engineering, like especially.
So kat sini boleh nampak lah, kalau korang ada kawan kat sini boleh memang sumpah boleh lambai, lambai-lambai. Tadi kita pun je nampak budak bang, tak tahulah dia macam lalu hallway tu. Okay, so kita akan teruskan kita punya mission of showing you guys our college. College kan ya. Yeah. Okay, so teruskan ke playground and badminton area. Dekat sini, kita duduk sini tak banyak facilities lah, as in gym ke ping pong table ke, tak ada. Eh, dia nak masuk sini lah gila. Abang. Abang, jangan nak macam-macam. Umur dah 19, tunjuk playground. Macam nak masuk sini? Oh, dah ada tepi. Okay, ni lah. Tahu badminton court. Hatinya kena sewa, tak faham. Tak main. Surau kecil, which we can go I think lah, tapi kita tak pernah pergi lagi. Setakat ni belum, belum, belum nak takkan, belum tak ada. Tapi yang lalu tu dia nampak ke pelikan tu? Oh ni, okay jom. Kita naik, try naik atas dulu. Kita pun sebenarnya tak pula tahu sangat college ni macam mana. This is tempat pos. Okay. Tak surat. Datang tempat, tak tangkap kasut pula. Tak surat, tapi pasal yang dah kat atas. Oh, faham surat. Ini tempat bil-bil. Boleh ke sana? Pasal semua, soalan ni bilik apa? Ini. I'm scared. You lagi best lah, weh. Kau macam ground floor yang macam ni. Eh, ground floor kita mana ada orang ke? Yelah. Dah pulak. Tak, macam blok. Weh, ni tak ada apa. Boleh, boleh, turun depan ni. Oh, fakulti engineering. Nampak tak? Wow, Zat. Cuba aku zoom. Maybe nampak UITM, weh. Hi, Barbie. Entah ais ke mana nak pergi. Cafe mungkin. Kedai aku. Di parking soleh ah. Mana ni kerang tu? Sepenuhnya. Tak cerita kerang macam ni. Apa sih tingkat dulu? Tak boleh soal. Kita jalan-jalan lagi. Dah sesat lagi. Nampak sangat bukan warga ni. Tak, aku tinggalnya. Ya, apa ni? Ya, aku sawah aku tu blok 2. Blok apa? Blok 3. Ya ke? Ha. Jalan-jalan. Ni lah, keluar balik ni. Dah selesai. Watch us. Ni, nampak ni. This is block 2? Hmm. Oh, ni lah, ni lah. Playground ni. Ha, ni lah. Macam mana naik? Playground kat bawah. Kenapa nak pergi playground tu? Masa kena lalu ni ya. Parking kat. Oh yelah. You aku ingat macam senangnya nak hantar anak macam tu. Huh? Iya memang. Kalau tak ada, tak ada laluan situ aku panjat ni. Kita lembut. Tidak tahu sudah baru nak pergi kelas. Di sini terjadinya. Aku tak buat ni. Ni playground block 2. 2, 3. Playground block 2 ni playground block 3 dah kan? Tapi kau tengok block 2 ni, sumpah lain macam. Kau tengok dia punya seesaw. Nampak?
Wah, ini pulau bang buntut kau. Apakah ada seorang anak dia main? Faham. Itu okey lah. Selain sisa ni okey lah. Pulau bang buntut kau. Ini blok 3. Cantik situ. So, di sinilah pertemuan anak-anak kita yang pertama. Bertemu kembali dah. Bertemu kembali dalam satu lagi rancangan di mana anak pertama gaduh dengan anak kedua. Adakah ini biasa? Adakah ini metafora? Allah Akbar. Kembali dalam rancangan di mana anak pertama gaduh dengan anak kedua. Adakah ini biasa ataupun metafora? Daddy chill. What the hell is even that? Sabar sah. Misteri. Apakah ini? Sekali lagi, blok 2 dan blok 3 mendapati report tentang buai yang berpusing-pusing di pokok mulberry. Dia pun tak suka kau. Kat surau ni, kita sebenarnya tak pernah nampak pesurau perempuan. Macam mana nak cakap? Orang surau, orang perempuan yang pergi surau pun. Pesurau perempuan. Mungkin makcik-makcik ada yang pergi tapi tak nampak. Sebab daripada blok saya tak. Tempat wuduk. Ini tempat sondat. So, surau is not that big. Dia rasa tapi lah. Aku rasa terawih macam besar kat sejam. Okay, ni ruang perempuan. Oh, apa ni? Kakak lah. Spider web pula. Tak, daripada situ. Okay. Okay, ni ruang tuan perempuan. So, macam pasal ni je lah. Okay, so kita nak keluar sini. Payah aku. Wuduk perempuan sini, boleh wuduk dia. So dekat College Crystal ni ada playground, surau, tu je. Dobby lah, Dobby. Taska. Like, for students, literally ada surau, Dobby, tu je. For students. Tetapi rumah dia nanti, we're gonna do another time lah. House tour ke apa, lambat lagi lah. Sebab house is not in the position to do a house tour. Tuan-tuan nak pergi breakfast. Dekat Mama Hakim. Say bye bye to Awal and Intiaz. It's Hakim now. Awal. Weh, putih sangat ke tak ni? Oh, this, I'm pakai sunscreen. Yeah. Hakim, if you're watching, fix your nasi goreng. Tak ada. Nasi goreng kampung. Awal sama ikan bilis. Ikan kong. Ya ke? Tak ada. Tak ada. Tapi kalau aku suka lah. Weh, tak rasa ke hujan? Kalau hujan kat Hakim ni, minta payung lah. Sebab Awal sentiasa bagi. Awal if you're watching. Tak ada. Awal if you're watching. Sini pun ada Talika juga, Taska juga. Aku rasa the whole freaking apa? Macam section 7 punya tempat ni. Banyak gila Taska. Padahal dua je. Naik bas, kita lalu situ. Mana? Ha, situ. Kesana, pasal bas kat situ. This is our way to go to Hakik. Ni biasa-biasa. Apa? Fakulti Pembinaan. Jalan Ferrum. Jalan Iron. Ni rumah. Oh, cantik ni weh. Weh. Kita tak payah tunjuk sangatlah rumah kan? Privacy. Tapi tengoklah reaction kita orang tengok rumah mana. Cantik tak? Jaguar. Jaguar. Tadi kita dah lalu sana. Turun tu dan semua dah lalu. So this is us. Nak pergi Hakim kat sini, lalu sini pula. Just go straight je lah. Lepas tu dekat mana? Sini. Sini tempat yang ada mak apa tu. Sila. Okay. Ya Allah, tadi kan lagi ke bukan? Mak dah tu. Taska lagi. Weh, what is this? Apa? Wah,
Selangor berkibar-kibar. Can you see the rainbow kat situ, belakang pokok tu? This is Opal Residence sebelah. Macam kalau kita nak pergi lalu lalu cara jalan lain, kita akan lalu lah depan dia. Weh, kau nak lalu situ ke? Babu. Tumpang here tuan rumah. Thank you. Kena tutup ke? Macam mana? Thank you. Saya takut. Mana hakim? Ya Allah, malam habis lagi. Sebenarnya kalau kita orang, kita orang boleh ada situ juga. Tapi ini dah potong banyak lah kan? Tapi macam itu hakim. Kita pergi dengan harapan. Pulang dengan kecayaan. Lama. Boleh tak? This is my first time with Hakim. Ni ruangan aircon dia. So, ni Hakim looks much more grand than awal. The whole district is already. Okay, sahaja. Bye. Dah balik. Pergi dengan harapan, pulang dengan kejayaan. Kelaparan. On the way kelaparan. Okay, kita orang lalu jalan lain pula untuk balik. Jalan Harapan. Jalan Harapan namanya. Jalan ni dia macam ada sidewalk. So taklah jumpa apa. Taklah tengok bangunan rumah sangat. Ni surau dia. Dening dening dening. Ada orang jual. Tempat bagus. Mana? Wah, ada ayam. Iwi takut-takut. Bahaya. Kalau ada ada ayam, biasanya ada pemakannya juga. Okay, ni ada ayam. Wih, bestnya. Lepas tu ada playground. Kita nak try lalu ikut sana. Aku ikut tu. Okay, and go. Wih, my dream car. Tak ada dream car. Tapi macam aku selalu nak try masuk dalam ni. Ini kan di sini, kan ada ni. Nak udubila. Go. Nak udubila. Oh, ada dia. Ada. Sembrong kita. My God. Soleh, aku duduk sini soleh. Lebih kurang dah baju dengan tu. 1, 2, 3. Kau ini BN. Oh. Kau sembrong kita ni siapa? Sebelah buat thumbnail. Dah sama dah sama. 1, 2, 3. Yeah. Eh, sebut. 1, 2, 3. Dah. It's another Oyen. We just discovered an Oyen. Tak. Macam mana nak balik rumah ni? Itu. Oh, okay. Jangan korang ajak eh. Jangan. Kau 10 ni. Lalu eh? Tak. Boleh. Masa tak boleh pula. Macam mana? Lalu ni tu keluar ke ujung sana. Oh, nanti kita stay lah. Okay, so this thing works. Ada net, saya akan try eh untuk korang. Korang kan nak tak pergi sini nanti kan, tak payah try semua. Okay, I try then. Okay guys, kita band ni guys. Ni untuk ujian JPJ boleh ni? Wait. Siapa yang nak try JPJ, boleh try kat sini. Jangan lupa signal. Okay ni. Jadi pun work. Macam tu je. Work. Ni. Tahu tak apa function benda tu selain daripada orang duduk atas? Duduk atas? Duduk. Berdiri atas tu. Macam-macam tu tak apa function dia? Pinggang? Salah. Apa? Halah nyamuk. Kenapa tu? Kau bakar dia?
Dua sekali saja. Weh, semua okey lah. Nampak tak? Seesaw orang sini elok banding seesaw budak blok 2 blok 3. Weh, best lah sini. Kalau orang ada anak, bawa pergi sini eh. Macam lah viewers aku ni mak-mak eh. Kan? Tak, situ dia. Mana aku cakap? Apa? Ha? Ke? Macam aku selalu turun sini. Pasti. Tak payah rakam. Kodok. Jangan pernah aku tak payah rakam. Dina tadi pergi hal yang dia pandang aku. Jadi buat aku, it's me, it's me. Dia orang membuat sampah di sini akan diperhatikan. Nampak tak siapa yang patut? Anda diperhatikan. Anda juga, anda. Buta pula. Di mana? Cari taskar, cari taskar. Landmark kita taskar. Kita lagi satu ni. Eh, tak apalah. Maksudnya yang depan ni. Sini dulu. Ke sini. Sini boleh, depan tu boleh. Okey. Dengar azan kan? Hmm. Mengaji, mengaji. Kau yang... ini tak sesuai ni. Rumpung macam ni kat Malaysia. Cik, macam interior design ni. Kita bodoh dia. Oh, I don't have to talk lah sekarang. Aku pun salah ni. Yang aku baca tu pun dah salah. Bapa pun huni kat sini. Bapa pun macam ramai. Memanglah ramai. Ni kawasan perumahan. Kau tak jangan komen. Jumpa korang nanti dekat depan kawasan. Korang pernah nampak tak cone punya bawah? Macam ni weh. Kau fikir cone biasa-biasa? So this is College Crystal. I hope you guys like this video. Don't forget to leave a thumbs up and comment down below what else you want to see.